السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد الرساله غاميه واكمل رساله ايذ كان أزهار سفين Muzamir Mahat masih alasan semua semua ni eh. Ustazah barakallahu fikum. Anda ada peluang tolong share pada teman-teman kita yang lain, moga ada manfaat kongsian pagi ni. jika ada peluang lah Kalau boleh seorang share lima orang ke 10 orang ke Mudah-mudahan ada pahala pada apa yang kita lakukan pagi ni dalam Dah lama tak berkuliah sejak daripada hari raya, ke apa itu Ini dah apa hari raya tuan-tuan? Bukul syawal lah Bukul ha, syawal ni cuba jawab Uh, Prince Azudin, Alamsalan. Kepada tiga syawal lagi. Ah, Lalu tiga syawal lah, eh? uh -huh. Alamsalan lah, Al semua. Sahabat yang uh, dirahmati ini sekalian Alhamdulillah. Mereka yang belum puasa enam boleh puasa enam ini puasa sunat. Uh, tidak perlu berniat sebelum subuh. Kalau kita belum melakukan perkara-perkara yang batalkan puasa daripada subuh tadi sampai sekarang kita masih lagi boleh berniat puasa sunat. Eh? Yang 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 yang, yang, yang mulia Abdul Latif, Dr. Shidi, Mat, Muzami Mahat, Al-Azhar semua sahabat yang Dari Manzuria, Yang Mulia Syarif Afida, Hamidah Abdullah. Buku rujukan saya pada pagi ini adalah daripada kitab Nisab Al-Pidia Sirah Kasihku Muhammad SAW pada muka surat yang ke-29 ni. Kita dah sampai ke bahagian yang kedua selepas menjadi rasul. Jadi dakwah Nabi melalui beberapa siri peristiwa yang membawa kepada peristiwa hijrah. Ya. Tengok ya. Baik. Uh, peristiwa peristiarahan menjadi Nabi. Ketika Nabi Muhammad berusia 37 tahun, baginda mula terasa ingin bersendirian. Dengan bekal roti, gandum dan air, baginda pun pergi ke Gua Hirak yang terletak di atas Jabal Nur. Jarak Jabal Nur kira-kira dua batu dari uh, Mekah. Baginda menetap di dalam gua itu selama sebulan sepanjang bulan Ramadhan. Ha, isteri baginda itu Khadijah radhiyallahu anha biasa memberikan sokongan kepada Nabi yang dikas, suami yang dikasih itu. Di sana baginda beribadah secara berfikir tentang Alam semesta, kekuasaan yang menciptanya. Di samping itu baginda turut memberikan makanan kepada fakir miskin datang kepada baginda dan serah. Oh, Wah ini 19 lah, saya Oh ya ya baik-baik. Saya ke depan lah nak eh. Ha Zainul Izwar aku bagi komen sama Syawal ni. Maaf eh. Uh, salah informasi pagi ni. Assalamualaikum semua Fatul Rahman, uh, Isha Aziz, Nurisa Nurasida Superman, Assalamualaikum eh. ya. Bakir Najih, uh, Mahmud uh, Badaudin, Assalamualaikum semua. Ada tengok apa? Filem Sharif. Yang Zulia Yahya berlakon Oh saya, saya tak puas saya tak tengok Oh saya tak tengok, tadi tengok lakonan ni Kenapa tuan-tuan ada masalah apa-apa ke? Warohida Lapor kami saya Yusran Jebuk Warohida Alhamdulillah semua Muhammad Ah, Baik Alhamdulillah Khan ni Siti Khadijah terima kasih semua yang hadir di mana saja platform yang tuan-tuan uh, berada sekarang. Uh, yang penting mudah-mudahan kita dapat share video ni kepada teman kita lain ya. Dr. Aziza, Anwar Salam, Marina Rina, Yusran, uh, Syarifah binti Parman. Terima kasih Isna Alhamdulillah, semua. Baik. Jadi si baginda Khadijah radhiyallahu anha dia sebagai kesungguhan kepada Nabi, iaitu suami yang sangat dikasihi itu, di yes, sana baginda beribadah, berfikir tentang alam semesta dan kuasa alam menciptanya. Di samping itu Nabi turut memberikan makanan kepada fakir miskin datang kepada baginda sallallahu Jadi ini satu kualiti yang ada pada seorang kepimpinan. Ah, semua semua ya. Ah, Jadi bila kita ni menjadi seorang pemimpin atau kita jadi seorang apa sajalah kita mesti ada waktu untuk muhasabah diri. Yang ini berlaku pada Nabi SAW Iaitu Nabi pergi ke Gua bertujuan untuk mencari satu ketenangan dan mencari satu penyelesaian kepada masalah umat dan apakah peranan yang boleh dimainkan ni sifat-sifat yang perlu ada pada seseorang yang nak jadi pemimpin mesti ada quality time untuk duduk merenung, berfikir mencari penyelesaian eh? Assalamualaikum Ismail Ismail Bilarawi Assalamualaikum Rafi'a Widi Maksha Asmanu Irma Hashim Bizhum Terima kasih semuanya Alhamdulillah Bagi dia tidak yakin dengan pegangan kaumnya Menyembah berhala Dan melakukan macam-macam buatan syirik Namun pada ketika itu baginda belum menemui jalan yang jelas Untuk membangkitkan keterangan dan kepuasan ha, Ini healing lah ibarat ha, Tapi kita pada hari ini Dah tak boleh lah pergi dalam hutan Duduk pula berkhaluat ha, Ya, duduk uzlah. Apa dipanggil bertapa Ini semua tidak ada dalam Islam Kita punya tanggungjawab kita sebagai suami, kita sebagai pemimpin, kita sebagai imam, kita sebagai rakyat Kita punya peranan sebenarnya Tak boleh duduk seperti itu beruzlah Bertapa, dalam hutan Maka ini tidak dibenarkan dalam Islam eh? Baik, kalau kita nak bertapanya dengan umat Islam ini adalah Benitikah di masjid Ya yeah? Dan Nisa mengajar La rahbaniyata fil Islam tak adalah cara untuk kita duduk dan kita makan apa nama duduk makan akar-akar kayu duduk tak bercampur dengan orang dengan harapan untuk memperbaiki diri seperti itu tidak ada kita punya peranan amal makruf dan mungkar dalam masyarakat jangan diabaikan ya yeah, pesona ni yani Safika Hajar Musida Masinosi Tiza Suriati hmm. Alhasan semua yang ada Namun demikian baginda belum menemui jalan jelas untuk membangkitkan keterangan dan kepuasan. Baik. Nabi menerima wahyu yang pertama di Wahira bila datangi malaikat Jibril ketika baginda sedang menyendiri. Wahira menjadi tempat baginda bertahan nus atau bertakarub kepada Allah selama tiga tahun bagi mendari masyarakat Arab Jahiliyah yang masih belum beriman kepada Allah serta sering melakukan maksiat dan dosa besar pada waktu itu. Yang kuat menindas yang lemah, yang lelaki boleh menghimpunkan di bawahnya banyak perempuan yang diinginkan. Dan kalau tidak mahu pada perempuan itu, dia boleh gantung tanpa tali. Ini antara amalan jahiliah yang berlaku yang uh, antara lain menyebabkan Nabi SAW mencari jalan keluar ya yeah? uh, Kamazah zahruman Kamazah zahruman Kamazah zahruman nah uh, yeah? ya Imran uh, Fazan Nabila lah Jadi kemudian uh, pada bulan Ramadan ni ada gambar gambar Gua Hira boleh tengok tau ha ni bagi mereka yang belum pergi ke Mekah ha ni gambar Gua Hira nampak tak Eh bawah ni Ah, ha. Kalau kita pergi ke Gua Hira ni Kita dapat melihat sebenarnya Bahagian Kaabah itu dengan jelas Tapi pada hari ni dah bangunan-bangunan Pencangkai langit keliling tu dah tak nampak lah ha, Ya, yeah? dalam tujuh hari Hajah Pizah, Alhamdulillah Al-Fatun Hamidah Hashim, Semua yang hadir, Fikum jadi pada bulan Ramadan tahun ketiga Nabi berumazah di Gua Hira Maknanya pergi balik Pergi duduk seminggu Kadang-kadang sebulan Seperti digambarkan tadi boleh balik semula dan Khadijah radhiyallahu anha telah peranan untuk menghantar makanan kepada Rasulullah SAW. Nah, ha. ada orang dibuat ulasan kat sini bahawa si isteri perlu meraihkan kehendak suamilah lah. Ha. Punya suami seorang ha. apa kita panggil sebagai ialah pemimpin ke atau apa juga keadaan ke sabar dia, dan tabah dia. Ha. Dan dia pergi meraihkan keperluan suaminya. Ha, ya kalau suaminya pergi mancing dia duduk tepi itu pergi hantar makan untuk suaminya yang mungkin berhari-hari habis masa memancing. Adakah begitu tuan-tuan kalau suaminya minat motor pula? Ha, dia pun samalah ikut suaminya naik motor ke sana kemari. Ha, buat apa konvoi dan sebagainya. Ya tuan-tuan asal usul asal kepada segala hukum, perkara dalam Islam ni hukumnya harus betul. Ha, tapi jangan sampai membazirlah tuan-tuan eh. Azizah Azhar sebagainya sunan muslim. Ha, kan kalau kita meraihkan suami tu Suami duduk Hari-hari dulu orang mancing kat, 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 kolam Pergi pantang dengar ada tempat je pergi Dengan teman mancing Kalau sekali-sekala mencadat so, men, apa, Mencandat sotong tu pun sabarlah Tapi kalau tiap minggu Macam ada kerja lain pula Kalau baik kalau pergi ke masjid Tolong cuci masjid ni lantai ke Aa, ha, ya? Lagi kita dapat pahala dapat Ada peranan sebagainya Jadi minat-minat yang kita kita ada dalam hidup ni biarlah kita inlainkan dengan uh, bakti jasa kepada Islam. Jangan sekak kita nak buat viral berseronok saja eh? uh, Jadi ni. jadi ini yang kita nak belajar daripada kualiti Nabi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Imam Zuhaili Sallallahu. Ya, jadi minat itu biarlah berpadanan dengan um, outputnya untuk Islam. Jangan setu minat itu hanya setakat untuk memenuhi emosi nafsu kita setakat itu sahaja Ah ha, ya ada orang pantang dengar saja ada ha, benda motor ni beli upgrade telefon beli apa kononnya minat beliau ila kena padipadilah padilah bitara ala haqu ahwa ahum sama wa tur kalau lah Kalaulah, kita ni ikut hawa nafsu dan hawa nafsu itu menjadi ukuran ataupun imam kita dalam hidup untuk kita ikut penuhi segala keperluannya rosak langit dan bumi dan apa yang ada antara keduanya tuan-tuan Ah -tuan. ha, ya jadi kita dalam hidup ni mesti ada prinsip lah ha, ada benda yang boleh dilakukan ada benda jangan kita ikut sangat keperluan kehendak hawa nafsu kita. Ha, ya, yeah? Asma Abu Talib. Itu orang bijak mengatakan dalam hidup ni kalau nak buat satu benda lihat pada tiga perkara kan. Perlu tak? Kemudian mampu tak? Ketiga barulah mahu tak. Jangan mahu terutuk untuk duduk depan. Aa, yang pertama sekali perlu tak? Yang kedua mampu tak? Yang ketiga aa, apa tadi? Aa, perlu mampu Mahu Mahu tu nombor tiga Sebenarnya tiga eh, Jangan jadi mahu tu nombor satu Kalau mahu nombor satu Jadi kita mengikut hawa nafsu dan hidup ni Dan semua benda kena ikut nafsu je Ikut beli Ah, ha, Tak buat macam tu eh Noli Suwaida Sumiyati Yusuf Zaini Muhammad Zain Masalah Asma Abu Talib Habibah Yaakob Azizul Khalid Amy Masalah Hanif Ya InsyaAllah doa saya semua ya eh? Barakulahikum Baik Lihat lagi Ha. Baik. Baginda dia datang Jibril pada waktu malam dengan bau wahyu. Dengan demikian secara rasminya Nabi telah dianugerahkan pangkat kenabian pada usia 40 tahun. 40 tahun kamariah. Sebagaimana para nabi sebelumnya diutuskan sebagai rasul. Ramai manusia diangkat menjadi rasul pada usia 40 tahun. Masih saya sedang tafsirkan surah Yusuf kalau tuan-tuan ada peluang untuk dengar di Aikim dan Al-Quran kan. Ha. juga tentang perutusan Nabi Yusuf ini Uh, sebagaimana daripada tafsir mengatakan usianya secara rasmi nanti menjadi rasulullah pada usia 40 tahun. Dan of course ada beza di antara uh, uh, nabi dengan rasul ya. Wabarakatuh. Eh? Apa khabar? Ha uh, ya? Ani Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sihat Dzahni, eh? alhamdulillah syukur. Azimul Khalid, Ami, uh, Samiha Al Alias. Semua sahabat yang hadi barakallahu fikum. Hadi Hashim. ya. Baik kembali kita kepada perkara ni tadi. Jadi tarikh bersejarah pelantikan menjadi rasul itu pada hari Isnin 21 Ramadhan bersamaan dengan 10 Ogos 1910 Masih. Jadi pada waktu ini belum lagi difardukan ibadah puasa. Ayah Ismail ya. Syahabat awam. Jadi pada waktu ini Nabi Talantik itu pada 21 Ramadhan. Dan justru setengah ulama mengatakan bersempurna peristiwa ini Kemungkinan Lalu itu berlaku pada sebahagian waktunya Cari Malam 21 Ramadhan Itu pandangan berpadu kepada pelantikan Baginda nanti menjadi Rasul eh? Alhamdulillah semua Aisyah radhiyallahu anha menceritakan perkara itu dengan berkata awwalu ma budi abihi Rasulullah min al-wahyi ar-ru'ya al as sadiqah fi an-nawmi fa kana la yara ru'yan ru'ya ila ja'at mithla falaki subhi fa kana ya'tihi ra'an wa yatahannathu biha wa huwa ta'bud alayali zawati al-'adat وتزود لذلك ثم يرجع إلى خديجة وتزوده لمثلها حتى فجأة الحق وهو في غاره را Mula an wahyu ditolongkan kepada Nabi merupakan mimpi yang benar dalam tidur Namun baginda tidak mimpi melainkan dia menjadi kenyataan sebagaimana terangnya cahaya subuh Maknanya cahaya subuh, subuh itu terang kan Demikianlah mimpi Nabi itu menjadi satu keterangan akan berlaku perkara-perkara tersebut kerana nabi merupakan utusan Allah maka baginda diberitahu perkara-perkara tertentu dan juga wahyu yang datang dalam bentuk mimpi permulaannya bi'ah eh lawmizi ma syawal a uh, ramizu alias sallallahu alaihi wasallam eh tah uh, tahalizat taha tahalizat ye eh? a uh, favors of lily misalnya sallallahu eh? semua jadi baginda suka menyendiri baginda sering bersendirian di gua hira sambil ibadah iaitu bertahannus untuk beberapa malam Seterusnya baginda kembali kepada keluarganya dan mengambil bekal untuk tujuan itu. Kemudian baginda pulang kepada Khadijah dan mengambil bekal seperti itu sampailah baginda dikejutkan dan datangnya wahyu sewaktu baginda berada di Wahira. Imam Bukhari yang juga muslim menerangkan sebuah hadis bahawa malaikat wahyu mendatangi Nabi pertama kalinya secara tiba-tiba iaitu pada hari Senin bulan tahun ke-40 selepas baginda dilahirkan. Pada ketika itu baginda sedang beribadah di Gua Hira اه دن دن الحديث فجاءه الملائكه فيه فقال اقرا فقال له النبي فقلت ما انا بقاري ان فخذني حتى بلغ مني الجهد ثم ارسلني فقال اقرا فقلت ما انا بقاري ان فخذني فخذني حتى بلغ مني الجهد ثم ارسلني فقال اقرا فقلت ما انا بقاري ان فخذني فخذني ثالثا حتى بلغ مني الجهد ثم ارسلني فقال اقرا باسم ربك الذي خلق الانسان من علق Iqra'u rabbukal akram allazi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Lantas malaikat tersebut berkata kepada baginda bacalah namun berkatalah baginda dalam hadisnya aku tidak boleh baca. Maka malaikat terus melukku dengan erat hingga aku terasa sesak. Lalu berkata lagi kepada ku bacalah aku berkata aku tidak boleh baca. Maka malaikat terus melukku dengan erat sekali lagi hingga aku terasa sesak. Lalu beliau melepaskan saya berkata bacalah. Aku berkata aku tidak boleh baca. Seterusnya beliau melukku dengan erat sehingga kan aku rasa sesak. Lalu beliau melepaskan saya berkata Bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang telah menciptakan Yang telah menciptakan manusia daripada segumpal darah Bacalah dan Tuhanmu yang maha pemurah Yang mengajar manusia tentang perkataan kalam Dia mengajar kepada manusia apa yang telah diketahuinya Aisyah radiyallahu anha mengatakan Sebab peristiwa itu baginda segera pulang dalam keadaan menggigil Sekujur tubuhnya Lalu bergegas dengan Khadijah radiyallahu anha Baginda berkata senyumkan aku. Khadijah pun menyemutkan tubuh baginda hingga perasaan takut mulai reda. Kemudian barulah baginda menceritakan apa yang berlaku. Katanya sungguh aku membangkan diriku. Maka Khadijah pun berkata kepadanya. Tengok Khadijah bertindak sebagai seorang motivator buat Nabi SAW. Adakah kita para isi jadi demikian kepada suami kita? bukan sahaja orang perempuan yang suka dipuji tau. Orang lelaki pun suka dipuji. ya, Kita pun kena puji suami kita. Ya laki lelaki pun kena puji isteri Iaitu saya ajar tuan-tuan tentang pengalaman berharga seorang Ulama' kan 5P dalam perhubungan suami isteri Betul lah Ingat tak? Peluk, prihatin, apa lagi Ah, ha. Jatuh buat telefon ni ha? Apa lagi? Tuan-tuan ingat tak apa yang saya sebut dulu? Ah, ha. Apa tu? Peluk, prihatin, pergi okay. <laughs> Pujuk ha, eh. Ada rupi lagi apa benda ni? Tentang, eh, tuan -tuan, Jadi ini antara perkara yang berlaku Dalam kehidupan Nabi Bila baginda dikejutkan dengan rasa takut Seperti itu baginda pulang Maka kerja Raja Allah, Allah telah menyemutkan Nabi Dan beri uh, pujian kepada Nabi Yang ha, puji Peluk prihatin Apa lagi? Peluk prihatin pujuk puji uh, apa lagi yang kelima Nuaimah misalkan Azina Syafi'i ha, ah, ya? Jadi Nabi SAW pulang ke rumah Dan uh, menceritakan pengalaman itu Ketakutan Nabi menyuruh Khadijah RA Untuk uh, menyelimutkan baginda SAW Maka Khadijah berkata kepadanya Tidak sama sekali Demi Allah Allah tidak akan menghinamu Kamu lah orang yang siasa menyamu Setelah rahimah dipuji Nabi SAW ya? Uh, kamu juga membantu orang yang memerlukan, meringankan orang yang tak memiliki apa-apa, memulihkan tamu, menolong orang pada jalan kebenaran. Ha, kan? Jadi ini antara kualiti yang daripada Nabi SAW sebelum Islam lagi, sebelum lantik menjadi utusan Allah lagi. Ha, kita punya peluang pada ini orang datang ke rumah kan, ha, bulan syawal ni, kan panjang waktu Melayu bergaya. Ha, kan? Maka raihkanlah tamu ya, yang mana ada perkaitan perhubungan daging adik beradik tu bagi mereka makan. Ha, kan? Kalau kita tak mampu nak bagi makan belilah makanan-makanan yang mudah untuk mereka bawa pulang dan sebagainya. Air kotak ke, air putih ke, air apalah. Ah ha, raikan kami mereka tunjukkan. Kadang-kadang kita jumpa dengan mereka ni tuan-tuan tak selalu pun dan kita pun tengok eh dah besar dah budak ni dulu kecil lagi. Ini kita tengok sekarang tiba lagi 10 tahun akan datang bayangkan kita dah jadi orang tua kita pergi dapat rawatan rupanya anak anak sepupu anak saudara sepupu kita yang jadi doktor pakar kat situ yang datang rumah kita yang kita tak peduli tu kan Aa, saya sedang tafsirkan surah Yusuf sekarang dia kata doktor Latif Nabulisi guru kami tafsir Quran yang terkemuka dari bumi Syam itu Aa, tengok kan dia sampai kepada ayat ana yusufu hadza akhi kadmanallahu alaina hadan hasan eh? Ha, bila Nabi Yusuf telah pun Mendahkan identiti diri baginda kepada abang-abangnya Barulah abang itu terkejut Dulu ni lah yang kami buli Yang kami tolak jatuh ke dalam pergi Hampir-hampir membunuhnya Sekarang dah jadi Orang penting Yang kami datang menghadapnya ha, Memohon kepada dia bantuan ha, Kita pun tak tahu ya Ada anak-anak buah kita datang Ya ni Yang punya pertautan hubungan Tapi bukan itu niat kita sebenarnya Kita buat baik kepada orang tanpa bersyarat lah ha, gitu tapi apa yang berlaku hari ni Tak semestinya kekal pada masa akan datang Kita hidup ni baru ada Hari ni kita ke atas tak lama lagi mungkin kita turun ke bawah Dan orang tu berada kat bawah mungkin kita rasa Besok jauh lebih baik kerukannya keadaannya daripada kita Dan pada masa itu baru kita menyesal Di atas aa, tidak meraihkan kita akan mereka ni Tak akan mereka ada waktu ada peluang aa, Begitu ya eh? Ah, mudah, masalah Zafri, Gem, Nolah ini, atau semua sahabat yang ada. Jadi ingat tau, dalam perkara yang telah dijelaskan di sini tadi ya anha menenangkan suaminya Rasulullah SAW dengan mengatakan janganlah takut wahai suamiku Allah tidak akan menghinamu kamu orang yang sentiasa menjaga satu tengok yang kedua kamu sentiasa membantu orang memerlukan yang ketiga meringankan orang tak memiliki apa-apa yang keempat memuliakan tamu yang ke yang keempat yang kelima menolong orang dalam pada jalan kebenaran ha, mari kita amalkan sama sifat-sifat ni sikap macam ni. Ini merupakan usaha lah tuan-tuan, inisiatif lah. Ha, kan? Kerangka pemikiran kita, pola berfikir kita mesti ada uh, bermuara pada perkara-perkara semikian. Saya ulang maksimal ya. Eh. Karakter yang daripada Nabi yang mendapat pujian daripada isinya. Kalau isi sendiri puji suami pada sifat-sifat tertentu, maknanya betul lah suami beramal dengan sifat-sifat seperti ini. Ada orang tahu datang jumpa dengan seorang ustaz, ustaz tu ceramah bagus, ceramahin dan sebagainya kontennya. Tiba-tiba orang datang, perempuan datang kata kepada isteri ustaz tu. Saya nak tanya lah, puan isteri kepada ustaz tu. Ya. Ye? Yeah. Apa yang ustaz ni sampaikan? Suami puan sampaikan ni dia amalkan ke? Oh, terkejut isteri tu pun dengar. Ha, eh, ikhwal masalah Jadilah Allah Abdullah. maka jawapan isteri yang hakimah yang sana ni Memanglah tak semua benda kita boleh Kita sampaikan, kita mampu amalkan Tapi sekurang-kurangnya kita mesti jadi Lisan kebenaran lah ha, Memanglah suami saya tak perfect Dia bukannya maksum, dia bukannya Nabi Tapi kalau kita patahkan semangat orang Untuk mengatakan kepadanya Beramalah dulu, lepas tu sampai kepada orang Maka kebenaran Islam ini tak akan terselah ha, Begitulah yang dibangi Oleh para salafus salih Contohnya Hasan Basri Datang seorang muda kepadanya Bercerita dan akhirnya Hasan Basri mengatakan Kau kena berdakwah, kena sampaikan Islam Jawapan daripada orang muda ni nah, saya tak mampu untuk sampaikan Sebab saya sendiri pun belum beramal tengok apakah kata Hasan Basri yang merupakan uh, tabi'i yang terkemuka didikan para sahabat Nabi seperti uh, sahabat Nabi seperti Anas bin Malik dan sebagainya uh, kan umum Abu Hurairah ni semua guru gurunya maka kata Hasan Basri kepada budak muda ni inilah perkataan yang paling syaitan suka uh, syaitan juga suka bila mendengar seorang berkata saya tidak boleh sampaikan kebaikan kebenaran sebab saya belum mengamalkannya nanti bila saya mengamalkannya barulah saya dapat sampaikan Bukan begitu tuan, puan, saudara-saudari. Kita ni kena sampaikan kebenaran walaupun kita belum mampu melakukannya. Ha, siapa yang sempurna? Semua manusia tak sempurna. Saya nak cerita pada tuan-tuan ada satu pengalaman menarik. Ada seorang Mak Salih, Mak Salih pula. Orang putih kita ni pandai-pandai panggil orang Mak Salih. Salih kok mana tak tahulah ya. Orang putih ni orang Europe ni datang ke Malaysia. Minta okay, kehidupannya dia tak ada hal haram. Dia pergi ke gelap malam. Ni cerita betul tuan-tuan. Maka dia pergi ke malam-malam Dia pun uh, Mangkali buatlah perkara maksiat Tentu Dan kemudian Tiba-tiba GRO Saya bukan galakkan orang kerja sebagai GRO Tak saya nak ceritakan peranan dalam dakwah ni tahu. Ternyata GRO ni seorang muslim Seorang perempuan ni ada dia tak kuat iman Orang melakukan maksiat ni Allah sebut dalam Quran Mungkin pada waktu itu dia lalai Dia reka eh? Uh, mungkin dia buat ketika dia Lemah iman uh, Kita buat yang Maka Lelaki Eropah ni melakukan maksiat minum arak dan sebagainya di tempat itu. Lagi sekali perempuan JRO Muslimah ni berdakwah kepadanya. Mengajar dia untuk masuk Islam. Dan dia masuk Islam betul-betul tuan-tuan. Ha, dia balik ke Europe. Masa tu lama eh. 20 tahun lalu. Dia balik ke Europe. Dia balik ke apa ni ke Italy tempat asalnya. Ha, dia masakan tak boleh nak memakai Islam. Dia balik semula ke Malaysia. Minta berusaha untuk dapatkan ke kerajaan ke Malaysia. Antara pengalaman bila tanya kepadanya. Sedara macam sedara boleh masuk Islam. Dia kata saya masuk Islam di tangan seorang JRO Tapi bila datang ke Malaysia semula Saya sangat terhutang budi dengannya Saya cari dia untuk berkahwin dengannya Nak bertawabat sama-sama Tapi dia menolaklah Walaupun dia masih JRO lagi Tapi dia yang mengajak kepada Islam Tuan-tuan dia -tuan, boleh kat sekalian Ada macam-macam cara yang orang masuk Islam Saya nak cerita kepada tuan-tuan Ada satu hadis Fahyat Ahmad tau Ada seorang bernama Sawad bin Raziah Sawad bin Ghaziah ni adalah seorang sahabat Nabi yang masuknya ke dalam Islam dengan kelebihan dakwah se seorang jin kepadanya. Iaitu itu Sawad bin Ghaziah ni dia seorang kahin, Kahin ni maknanya seorang dukun bomoh. Hashim Ibrahim. Eh uh, dia namanya ada dalam kitab tajuk Ahlus fi Tarikh Sahaba oleh Imam Az-Zahabi. Uh, sawad S A W A D eh? ya. Sin waw wa alif dal. Sawad bin Ghaziah. Ghain zai yata. Bagi yang boleh baca kitab Arab ni, carilah nama tersebut. Sawad bin Ghazia radhiyallahu anhu ni dimaksud Islam kerana, kerana Jin. Dia ni seorang pawang dukun. Jadi sebelum Islam, dia merawat orang dan menggunakan pawang dukun Saya pernah cerita pada tuan-tuan tafsir -tuan, 102 surah uh, Al-Baqarah itu. Uh, tentang uh, sawad. Jadi sawad bin Ghazia ni, ada pun ni saya nak Ada yang bertanya, eh. Hey, uh, bagi tuan-tuan yang berkesempatan, nak uh, mengenakan hajat orang yang telah wafat untuk buat haji badal, badal haji. InsyaAllah kami di Zazan Travel boleh menguruskannya. Eh? Aa, siapa yang ada peluang untuk menaikkan haji bagi mereka yang telah pergi, ada adik, adik ke, ayah ibu ke, atau yang sakit tak ada peluang untuk sembuh ke, doktor mengesahkan tak boleh pergi haji kalau orang macam tuan ni atau puan ni, maka kita boleh buat haji badal untuk mereka. Kami di Zazan Travel boleh uruskan insyaAllah. Eh? Kerana ini amanah daripada tuan-tuan, saya sendiri akan temuduga interview. Haa calon-calon yang uh, melakukan haji badan untuk mereka yang telah pergi tu eh, boleh berusaha dengan kami di Zazan Travel ya yeah? ha, jadi bagi tuan yang nak melakukan ibadah korban pun kami boleh melakukannya di beberapa tempat dan dunia termasuk di Mekah lah di tanah suci eh. Ha, bagi mereka yang nak buat haji badan nak buat korban dulu dengan kami terus ya yeah? Jack Sniper kalau salah Syida Saini Rosaini kalau salah semua Fida Beti ya yeah? Kakau Ranur ha, Tiga Gelis Nasuh Arif jadi balik berita sawat bin Ghaziyah ni Dia seorang pawang dukun Jadi pada malam itu dia tak boleh tidur Jin tu datang sepak kaki dia Oi sawat Bangunlah sawat Ada seorang Nabi telah diutuskan di tempat sekian-sekian Sawat tidur balik Datang lagi jin itu Menyepak kakinya lagi Sawat Bangun sawat Pergi cari Nabi itu sawat Tidur lagi Kali ketiga Dia tidur masih lagi kena sepak oleh jin itu Jin tu mengatakan dia telah masuk Islam Ha, nampak tu, ada orang masuk Islam dengan berbagai bagai cara Ada orang through mimpi Ada orang macam saya ceritakan tadi Orang Eropah ni masuk Islam kerana dakwa oleh J.R.O. yang ada dekat kelab malam Dia pergi tu seorang muslimah ha, Saya tak pasti lah siapa Melayu kot, saya pun tak tahu Tuan -tuan, eh? Lama, cerita 20 tahun lalu uh, Kami berjumpa dengan Italian ni, orang lelaki Itali ni, masuk Islam Dan dia datang ke Malaysia Semula, cerita pengalamannya masuk Islam Jadi sejarah muka eh perklodikomae yana soli kita sedang bercerita tentang dalam hidup ini peranan kita akhlak kita kepada orang keliling yang menyebabkan isteri itu telah pun mengiktiraf mengatakan kebaikan daripada suaminya tapi kalau kita suami ini banyak kelemahan dan orang tanya pada isteri kita apakah apa yang kita buat dan kita tunjukkan itu kita lakukan rumah maka isteri kena berhima dan jawablah tak boleh buka aib suami kan ha uh, ya yeah? Begitu juga kita suami pun tak boleh buka ayam isteri Kena dalam satu kisah yang diceritakan oleh Imam Mujahid ini Bahawa isteri kita tu adalah wanita penting yang Allah manakan untuk kita jaga Dia melahirkan anak untuk kita Dia apa tu, dia membasuh baju kita Dia menyediakan makan untuk kita Bersabarlah atas kelemahannya ha, Kerana tiba masa nanti dia tak ada tempat dia nak bercuti Kerana kita telah pun mati pada masa itu Allah Akbar, Al kematian eh Ataupun pada waktu itu Dia mati dulu dan kita sudah tidak dengar lagi Celotihannya Barakulahikum, terima kasih Azhar Nulis Al-Masalam, Barakulahikum, terima kasih eh? Nak Syamsu, Fahimuddin Amshar Rasyid Abu Hafizah Fahuri Al-Masalam, Hafiz Fahuri Al-Masalam, eh? Barakulahikum, terima Jadi dalam kisah yang saya bawakan kepada tuan, tuan tadi Orang masuk Islam, bagai-bagai cara Hidayah Allah itu sampai Kadang-kadang melalui kucing Uh, kan kalau budak Macam cerita orang pergi ke Palestine itu Tersebar viral itu Dia pergi ke sana Dia tengok keadaan kat Gaza itu Tiba-tiba ketika jalan itu datang Seorang budak yang tidak uh, um, Seorang pakaian yang sangat sederhana Kotor bolo dan juga tak berselipa Berlagi kepada orang putih ini Berkata mengoffer kepadanya makanan korma Padahal dia sendiri yang kesan Maka orang putih ini pun melihat Ini budak ni beragama Islam Islam menyuruh kebaikan semuanya Walaupun keadaan kadang seperti itu dia tak minta apa pun daripada aku dia pula yang bagi makanan. Uh, he even offered me uh, food eh dia kata. Tuan-tuan ni -tuan boleh kat kelas kerajaan ya. Rasulullah Zabidi Rasulullah Jauna Ismail uh, uh, ah yeah. ya jadi yang kita belajar sekarang tentang sifat nabi yang kita nak amalkan sama-sama. Uh, mulakan hidup kita pada hari ini dengan sifat kasih sayang berat kat orang bawa makanan pergi office contohnya. Eh. Uh, kan kalau korma-korma yang -korma kita makan malam puasa tu orang Boleh bawa pergi ke ofis ramai orang macam ikan pirana kan Bawa apa saja habis di pedal ni Yalah orang, orang muda ke ofis lapar kan kadang tuan-tuan uh, Ya yeah? Janganlah bagi barang kita nak buang Bagilah barang yang baik yang hidup boleh makan eh Masalah uh, eh? ni Semua yang hadir Mantua ni, uh, Kan Jadi ni antara petua-petua kita nak ikut Nabi SAW Bahawa kehidupan Nabi ni Jangan jadi setakat modul dimodelkan. Jangan biarkan dia dikongkong oleh di antara kulit-kulit buku ni saja, tapi tunjukkan dalam kehidupan kita. Orang kat barat itu bila datang Maulid Rasul, mereka bukan berceramah, bersyarahan saja. Bahkan mereka pergi hantar biskut-biskut coklat yang halal kepada orang bukan Islam berdakwah kepada mereka hari Jumaat, mereka hantar brosur-brosur yang boleh menarik orang kepada Islam. Ha, uh, Tuan-tuan ni, itu Luke Tretin Awasi bercerita tentang seorang satu markas Islam yang terdapat di suatu tempat di Eropah. Yang kerjanya menghantar brosur pada setiap hari Jumaat kepada orang orang Islam menerangkan tentang Islam itu. Betapa Islam itu dinur rahmah. Maka pada hari Jumaat kali itu, salji turun dengan banyaknya dan brosur yang tinggal pun tak berapa lain saja, Tinggal tak berapa keping. Ni. Budak lelaki usia 8 tahun anak kepada Tuan Imam dekat markas center, Islamic center ni, Uh, memujuk ayahnya untuk pergi hantar brosur itu, ayah mengatakan Stok baru belum sampai, nak ni ada 3-4 Lai je, tak payahlah Tapi budak kecil, budak lelaki 8 tahun ni nak juga Pergi hantar, cakap pada ayah hadir Tak payah, kalau ayah, ayah Ayah boleh duduk kat ofis, saya, saya pergi hantar Budak kecil 8 tahun tuan-tuan Dia pergi lah rumah ke rumah, orang bukan Islam Ketuk pintu, bagi brochure Ketuk pintu, jumpa orang kat bus station, bagi Ha, maka dalam turunnya salji pada hari Jumaat itu, tak kelihatan orang dekat stesen bas. Maka dia pun pergilah ke rumah berdekatan. Dia ketuk pintu, ketuk, ketuk, tak buka. Ketuk dua kali, tak buka. Ketuk tiga kali. Dan dalam hatinya, budak kecil ni dia ajar oleh ayahnya. Nanti kalau tiga kali ketuk, tak ada orang. Maka orang tak menerima kita sebagai tamu, pulang je lah. Dia ketuk kali ketiga dengan harapan ada orang buka pintu. Dia pun pergi, tak ada orang buka pintu. Sebaik melangkah berapa langkah ke depan, pintu pun dibuka. Keluarlah seorang perempuan yang Sudah tua Mungkin tujuh an usia ni Perempuan ni berkata pada budak lelaki Anak imam ini ada apa nak Maka budak lelaki ni tahu dengar datang Nenek ni ada hadiah Pada saya di masjid ni ada satu Bahan bacaan, Bacalah ni Ah, ha, ya, bacaan yang telah mengubah nenek ini rupanya pada hari itu dia ingin membunuh dirinya. Dia dah siap gantung tali dekat kipas. Bayangkan, Dekat siling dah siap gantung Dah nak bunuh diri Itu adalah jisan eh? Cerita daripada Dr. Ratib Nabulisi Ulama tafsir yang terkemuka dari Syam Yang banyak berdakwah satu dunia Memiliki pengikut jutaan dalam kuliah tafsirnya tuan -tuan, eh? Maka Sheikh Dr. Ratib Nabulisi bercerita Ini eh, tuan ni rupa rupanya nak bunuh dirinya Kerana suaminya telah mati Oh bulan lalu anak-anaknya pun tak berdiri padanya Yalah orang putih ni datang ziarah mak ayahnya pada Mungkin pada Father's Day, Mother's Day saja Saya pada itu mereka sibuk dengan urusan masing-masing ha, Kita orang Islam Ayah ibu kita sebab untuk kita masuk syurga kan ha, Maka nenek tua ini pun Dapat brosur itu dibacanya Bertukarlah cara berfikir mindset dia Daripada nak bunuh diri Kerana melihat tak ada orang peduli dia Kini dia sedar dia selamat ini perlu masuk Islam ha, Kerana Islam itu akan menyelamatkannya di akhirat Tuan-tuan masuk Islam dia pada hari beberapa hari kemudian dia pun pergi ke ke Islam Center kat bawah brosur tu kan ya kita pun kena rajinlah buat brosur pada hari ini ya terima kasih kepada Abu Wana Salmadani tuan guru kami uh, ya Madrasa Muhammadiyah dekat uh, Pondok Sungai Durian yang rajin menerbitkan brosur-brosur tuan-tuan boleh ambil di portal beliau eh dan print out kan dan sampaikan kepada orang kita lah brosur-brosur mudah orang baca kenapa kita kena masuk Islam? Kenapa Tuhan sayang kita? Apa caranya untuk masuk syurga? Brosyur-brosyur macam tu eh. Maka nenek tua ni baca ter, ter apa dia? Terpancarlah sinar iman dalam dirinya. Dapat hidayah dengan satu brosyur ringkas saja. Maka nenek tua ni pun berubah menjadi seorang muslimah. pergi ke muslim Islam Center itu dan berusaha untuk cari budak lelaki yang hantar brosyur itu kepadanya telah menyelamatkan diri mati rata. Ah, mati tanpa apa-apa. Ah, kan Ugi usianya dalam usia 80-an itu, 70-an lebih itu. Kalau dia mati dalam keadaan Islam, segala kebaikannya dikira oleh Allah. Sebaliknya segala keburukan dia diampunkan oleh Allah. Aslam ta'ala ma'asraf ta' bin ma khairin, kata Nabi pada sahabat Masjid Islam. Engkau masuk Islam, yang hakim bin Hizam, dengan segala kebaikan yang kau bawa, engkau amalkan. Semua diterima oleh Allah, dikonvertkan jadi pahala semula. Dan segala kejahatan yang kau buat itu digugurkan oleh Allah. Tiada hukuman untuknya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Itu eh, tuan-tuan. Saya ada satu trip menarik tau Tuan, -tuan boleh ikut bersama kami Alam Masalah Kami itu ada trip pergi ke Thailand Belajar daripada seorang pendakwa terkemuka kat sana Bagaimana mengislamkan orang Dan dia telah punya pengalaman mengislamkan Puluhan ribu manusia kat Di kalangan Siamis tuan -tuan. Uh, orang Siam Orang India, orang apa di Thailand Lebih 10 ribu telah diislamkan oleh Alhamdulillah uh, Kita nak cari ayat kuan yang betul Junction yang betul untuk sentuh hati dia dan Zazan, kata beliau kepada saya ya? Ana insyaAllah mampu islamkan orang Kristian dalam masa lima minit perbincangan. Ana tak mahir macam Dr. Zaki Naik Ahmad Didat lah. Ha, ya, Ana bincang benda simple-simple je. Ana orang kampung je. Jadi cakap orang naik kampung. Doktor ni ada PhD daripada Universiti Sains Islam Malaysia. Malaysia tau. Dia orang siam. Tapi nak dakwah. Aa, ya, telah mengislamkan. Bahkan pergi ke gereja pun diislamkan dengan parti-parti orang pergi gereja tu semua Islam. Pergi ke kamp polis, tentera, islamkan tentera. Pergi ke hospital, islamkan nurse, doktor dan sebagainya. Kerana kebanyakan orang keliling kita ni baik-baik tau. Cuma dia tak ada hidayah. Kemudian ya, kita nak twist ha, kebaikan dia tu supaya dia berfikir. Dia buat kebaikan dapat kat dunia, puji manusia, dia akhirnya dapat reward daripada Allah. Itu penting sekali. Tuan-tuan uh, ni boleh kat eh. Mana saya cerita, saya pun dah lupa. Jadi tanggungjawab kita dalam hidup ni mesti jadi lisan kebenaran. Ha, untuk mengajak orang keliling kita pada Islam Seperti amalan Rasulullah SAW Aa, Ya walaupun kita banyak kelemahan Tapi jangan putus asa daripada rahmat Allah Itu kita punya peranan tanggungjawab Waalaikumsalam semua Barakallahu fikum Encik Mai. Aa, ya, Raffiq Amuqtar Jadi yang saya cerita Budak lelaki ni Dia telah isamkan Nenek tu dengan satu brosur, Sekeping brosur Yang ringkas Biasanya berlaku kat Europe Saya tak ingat ke mana eh? Ke Belgium ke Denmark ke mana Haa tu tu eh <tuh> Nenek ni pun cari Islam Center itu. Dan sampai saja Islam Center pada hari berikutnya tu dia tanya, mana budak kecil semalam mukanya macam muka penuh dengan cahaya. Matanya melihat, terasa melihat kepada malaikat. Dipujilah budak kecil tu. Pada masa itu, imam tu terkejut. Anak dia tak ada kat yes, situ. Dia pun teringat. Dua, tiga hari atau semalam, ketika anaknya mengajak dia mengedarkan brosur tu, dia kata nantilah tunggu stok sampai. Yang ni tak banyak sangat. Rupa-rupanya tuan-tuan tengok, ya Allah eh. Allahu Akbar Ya, Belgium ha. Ah, Ustaz Zahra Nulis, terima kasih kat Belgium Benda ni laku, eh ah, Jadi apa tahu Kerja dakwah kita jangan berhenti Nenek ni tak jadi bunuh diri Dia berkata dia dapat brosur tu dibaca baca dia nampak rupanya, rupanya Luasnya rahmat Allah Peluang dia untuk mati dalam keadaan kebaikan Masuk syurga ha. Ah, nah, sebut-sebut RIP, RIP Rest in peace Kita pun tak tahu orang tu apa nasibnya Dekat akhirat tahu. Uh, ya, kalau orang Islam sekalipun kita tak boleh melampau-lampau orang mati tu sedang menyusukan anak syurga. Jangan tuan-tuan jangan sebut apa-apa. Semoga Allah ampunkan semua. Uh, tak payah nak puji dan puja kita tak tahu benda gaib eh. Uh, begitu. Adab kita sebagai seorang Islam kita jangan puji orang melampau kita pun tak tahu apa kedudukan di sisi Allah. Madailah untuk kita mengatakan moga Allah ampunkan beliau. Moga Allah kurniakan jannatul firdaus untuknya. Moga Ha, saya pernah cerita pada tuan kan. Ada seorang membantu Rasulullah yang kena panah tersasar di Medan Khaybar namanya Mida'am. Ketika orang mujinya masuk syurga, Nabi mengatakan dia masuk neraka. Orang semua tak tahu. Yang tahu hanya Nabi saja. Rupanya malaikat beritahu dia telah mengambil selimut. Ha, dalam perangan itu yang belum dibahagikan kepada mereka yang layak. Janganlah kira selimut. Kita ni pergi tidur kat homestay. Bawa balik hanger. Jangan pandang kecil tau. Tengok tuan homestay tu pun kita wajib pulang balik tau. Jangan ambil lah ya, orang. Oh tak apalah, hangar je. Kita pun dah bayar lebih. Mahal ni, charge kat homestay dia patut. 200 dia cari kita 200 Ambil hangar ni. Tak boleh tuan-tuan haram tuan-tuan hukum tuan, dia. Tapi yang kau pergi masuk rumah tu, kau tahu mahal buat apa. Tentu tu tahu. Ha, ya? Apa benda yang dibenarkan ambil, ambil lah air ke. Air tapisan tu ke. Bukan penapis air, air yang ditapis kan. Ha, jangan ambil ya, tuan Tuan Allah bin Mubarak uh, Tabi'in tabi yang terkemuka itu Beliau memulangkan pen Sedangkan beliau dah sampai ke Mesir Pen itu di, diambil di Syria Di Syam, Jawa Tuan, Ribu Batu Yang balik Hanya terambil hak orang Yang bukan miliknya Jangan tahu Kita pergi hotel, pergi ambil tawel lah, Naik kapal terbang, ambil sudu lah. Sudu plastik nak dibuang, tak mengapa lah Tuan, Tuan Sudu besi yang ambil lah cawan nak yang ambil yang cantik simut nak ambil sampai je ke kesamatan nak la ilaha illallah muhammadur rasulullah tak mahu ya tuan-tuan ni eh? ha, jangan pandang kecil pada satu perkara tahu mungkin pada kecil itu kita dihukum oleh Allah nanti jangan pandang kecil pada satu ibadah tu mungkin dengan sebab kecil tu kita masuk syurga tahu ha, baik sekat ni saja saya hentikan kuliah insyaallah kita sambung lagi pagi esok dengan izin Allah wasiuman ali jangan lupa ya mereka yang nak melakukan uh, korban yang nak buat kalau negara kami di boleh yang menguruskan di tempat-tempat terpilih termasuk Mekah dan mereka yang nak mengamanahkan badan haji kami akan pilih orang yang layak kami akan bekalkan kepada tuan-tuan sijil dan keperluan lain bagi bagi pembuktian bahawa ia dilakukan oleh orang yang layak uh, ya yeah. jadi boleh boleh berusaha sama sebelum kami Tolong maklumkan kepada teman-teman kita yang lain Semuanya atas tem pemantauan saya sendiri Terima kasih eh. J uh, Ash Fahsha uh, Ash uh, Fahia ya Alhamdulillah Azizan Mia Cedin Zatina Nadira Hadi Latif uh, Zahro Azina Sofi semua sahabat yang ada berada kepada Anda ada peluang Tolong dengar Tafsir uh, Surah Yusuf Yang anda uh, sedang sampaikan Setiap hari Senin hingga Jumaat Di Lembayung Al-Quran Aikim pukul 6.30 pagi Ada ulangannya waktu malam Kira-kira jam 8 uh. Ya Alhamdulillah Dah menuju ke hujung Surah Yusuf Surah yang istimewa itu yang uh, dikatakan di para salafus salim bacanya boleh menghilangkan stres. Ha, uh, ya. Yeah? Dan azan dan azan uh, ada peluang boleh dengar ya. Tolong sebarkan. Terima kasih tuan. Uh, kenal kenang aku dan doamu dah masuk waktu duha sekarang. Ha, uh, Fahimuddin, Al-Wassalam, Hafifi Terima kasih ha, uh, Nak minta doa istiqamah uh, Maka doa Allahumma mukalli al qulub Fabit qalbi ala dinik Allahumma sarifal qulub Sarif qalbi ala ta'atik Tuan ini merupakan uh, apa yang ditunjukkan oleh umumin uh, umul umminin Ummu Salamah radhiyallahu bahawa ia menjadi amalan Nabi sallallahu Jarang-jarang aku melihat Nabi mengabaikannya. Bila nak baca tuan-tuan selalu lah baca eh. Bagi tuan dapatkan doa, no fakta dan nota yang dikumpulkan oleh Ustaz Nulis kuliah-kuliah ni boleh dapatkan dekat Telegram sahabat Ustaz Zahazan. Jom masuk Telegram sahabat Ustaz Zahazan eh. Ah, ha, pukul tujuh di Malaysia sekarang ni ya. kami lapan setengah dah. Ah, ha, ya, yeah? saya cija cija, nu ali. Ah, ha, jadi bagi mereka minat untuk menyertai kami dalam rombongan dakwah belajar berdakwah di Thailand itu pun ah, uh, selalu menghubung saya travel kan. Eh? Insyaallah balik haji nanti kita pergi insyaallah. Ah, ha, terima kasih tuan tuan, terima kasih semua. Eh? Wallahu a'lam wasallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Muhammad Izat, ya ah ha, nak datang sekolah di tak eh?

Pak Imudin, Jariani Hani, Kak Osman, Kak Intan, Azina, Azina Abidin Razak, Agamaku. Terima kasih semua eh. Baik, terima kasih. Jumpa lagi pagi esok insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. masih Basit Sahak Situ Umi Fairul Terima kasih Wan Jumpa lagi Terima Terima kasih Abdullah Syarifah binti Berman Assalamualaikum Terima kasih Ahmad Ridwan Yang Mulia Raja Terima kasih Terima kasih Waruhida. Assalamualaikum Siti Jamizah Terima kasih Assalamualaikum Terima kasih